di pantai Cahaya Negeri, Port Dickson. Bye-bye, Mr. Crab. Baik, hilang. Best tak? Best. Dapat main pasir, dapat mandi pantai. Lagi? Dapat makan. Oh, makan. Lagi? Dapat makan sosis. Wah, oh, lagi? Dapat makan tu. Dapat tangkap apa lagi? Dapat tangkap tu ketam. Okay, cakap bye-bye kat kamera. Jumpa lagi. Kamera. Jumpa lagi. Tengoklah kamera. Jumpa lagi. Bye. Nanti.